Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okey, kali ni guys, aku akan buat review Motor Modenas Dominar 400 yang terbaru. Alright, so sekarang ni dah sampai dekat Modenas. So ini adalah motor yang kita akan test ride, Motor Dominar 400 yang baru. So kita akan ride 4 orang. Ok, kat sini ada barisan motor-motor daripada Modenas. So ni Dominar yang lama. Inilah motor Modenas Dominar 400 yang terbaru. Motor ini adalah jenis naked bike bersesaran 373cc dengan 40 horsepower pada RPM 8650 dan 35 Nm of torque pada RPM 7000 menggunakan single cylinder dan 6 speed gearbox. Berat motor ni sekitar 184.5 kilo. Tangki minyak 13 liter menggunakan suspensi hadapan jenis USD upside down dan monoshock pada bahagian belakang. Untuk review model lama, korang boleh klik pada link ke atas tu. Dalam video kali ni aku akan ceritakan lebih kepada perbezaan model yang lama dan juga yang baru. Jom kita tengok dari segi luaran motor ni. Dah nama pun model baru, mestilah ada beza kan? Perbezaan dari segi luaran tidak banyak beza dari segi rupa. Bahagian lampu, tangki dan juga bodi motor ni masih lagi sama seperti model lama, tetapi ada perubahan pada lampu hadapan yang telah menggunakan jenis LED yang baru. Antara perubahan lain adalah pada bahagian fork hadapan yang telah menggunakan jenis USD, menggantikan jenis teleskopik pada model yang lama. Bahagian muffler pula telah digantikan dengan jenis berkembar, menjadikan bunyi motor ni lebih garang dari model sebelumnya. Paparan meter yang baru ni tak banyak beza, masih mengekalkan paparan meter berkembar tetapi telah di-upgrade sikit. Motor ni juga didatangkan dengan 2 channel ABS dan model ini didatangkan dengan 2 warna terbaru, warna hijau dan juga hitam. Kita beralih pada bahagian enjin pula. Untuk model terbaru ni, bahagian head telah di-upgrade kepada jenis double overhead cam, berbanding kepada model sebelum ni yang menggunakan jenis single overhead cam. Motor ni masih lagi mengekalkan assist slipper clutch, menjadikan downshift gear yang lebih smooth. Untuk penggunaan di jalan raya, aku dapat rasakan masih mengekalkan keselesaan sewaktu menunggang. Dengan kedudukan handle yang santai, tempat duduk yang besar, memang tak tipulah, motor ni memang selesa. Dah nama pun motor jenis naked, jadinya kalau korang speeding tu memang akan rasa angin tu kuat sikit lah berbanding motor fairing. Waktu menyelit dalam jam pun tak risau. Korang boleh tengok video ni, boleh menyelit tanpa rasa melekit. Tapi janganlah bandingkan pula dengan motor kapcai kan. Untuk tunggangan secara agresif pula, aku cuba bawa motor ni layan corner. Motor ni masih mampu untuk layan corner walaupun motor ni jenis santai-santai je. Aku akan buat full video layan corner ni dekat next video.
Top speed. Orang Malaysia ni kalau beli motor je mesti nak tanya top speed. Aku dah cuba dah, aku dapat speed motor ni dalam 168 km per jam. Mungkin ada yang dapat lebih dari ni. Hati abang dah tak kering, dik. So sekarang ni aku nak check berapa dia punya minyak dia. RM18.30. Besar juga tank dia ni. Dari segi penggunaan minyak, mengikut indikator pada meter, penggunaan minyak motor ni lebih kurang 32.5 km per liter. Alright, so selepas seminggu aku pakai motor ni untuk test, aku akan ceritakan pendapat jujur aku lah mengenai motor ni. Okey, daripada segi luaran dan juga enjin, aku rasa tak ada masalah. Sebab dia power dia ada, dia lawa, memang dah lawa dah, tak payah nak cakap apa. Ada beberapa perkara yang aku rasa perlu di-improve lah. Kalau korang tengok video yang aku test motor ni, masa test cornering, test top speed, yang tu semua tak mengecewakan. Cuma yang aku kurang suka sebenarnya ni lah, dia punya meter secondary ni yang dekat tank ni. Aku tengok dia nak mengekalkan DNA macam standard motor-motor macam Birago, macam Jago. Dia ada secondary meter dekat tank ni tau. So aku rasa better dia stay dekat bahagian atas je, sebab banyak lagi ruang belah-belah atas ni sebenarnya. So kalau dia penuhkan meter tu dekat satu je pun dah okey dah, tak perlu buat secondary meter dekat sini. Lepas tu dia punya bahagian fork dia, aku rasa fork depan ni sedikit lembut. Dia lembut sikit. So bila kau bawa laju tu, dia ada rasa macam goyang-goyang sikit. Dia goyang kepala. So dia goyang sikit lah. Mungkin aku rasa mungkin pressure angin kot, bukan sebab fork. Tapi sebab aku tak check pun. Tapi untuk high speed je lah, maknanya dalam speed 16, 17 tu dia dah start goyang dah. Dan yang terakhir aku rasa yang aku kurang berminat, dia punya shifting gear daripada gear 1 ke gear 2 tu. Daripada gear 1 ke gear 2 tu dia macam jauh sikit tau. So dia macam, dia akan jadi macam kasar sikit, macam kena. So itulah kurang sikit berminat. Jalan-jalan semua bagi aku terbaik motor ni. Harga pun memang mampu milik. Harga 14 lebih je untuk kau dapat motor 400cc. Mana lagi kau nak dapat? Okey, jadi sampai sini sajalah video untuk kali ni. Seperti biasa, kau tekanlah button like, share, komen, apa kejadian semua kau bawah tu. Dan kita jumpa lagi di video yang akan datang. Okey, Assalamualaikum. Your